Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Selepas Parti Bersatu menerima kekalahan memalukan di Parlimen semalam, iaitu apabila Speaker Dewan Rakyat memesahkan kerusi enam bekas ahli Parlimen Bersatu tidak dikosongkan walaupun sudah diwar-warkan oleh kepimpinan Parti Perikatan Nasional, Gabungan Perikatan Nasional kononnya mereka yakin enam kerusi Ahli Parlimen itu akan dikosongkan. Namun demikian alasan Speaker Dewan Rakyat bahawa Perlembagaan Parti Bersatu bertentangan dengan Perlembagaan, per Perlembagaan, per Perlembagaan Persekutuan itu satu berita pertama yang sangat-sangat uh, buruk untuk Parti Bersatu dan memalukan bagaimana per Perlembagaan Persekutuan boleh bercanggah dengan perlembagaan Parti Bersatu. Dan tentunya ia satu berita yang tidak menggembirakan sama sekali. Mereka mengharapkan adanya pilihan raya, tetapi nampaknya um, speaker Dewan Rakyat tidak bersetuju dengan pendapat mereka dan telah membuat tafsiran yang lebih tepat. Hari ini satu lagi berita buruk diterima oleh Perikatan Nasional, iaitu Sangkaan mereka, terutamanya Azmin Ali, dan desakan Azmin Ali supaya kerusi Selat Kelang di Dewan Undangan Negeri Selangor dikosongkan oleh Speaker Dewan Rakyat Dewan um, Dewan Negeri, maaf saya, rupa-rupanya tidak kesampaian. Ianya sebenarnya tidak dikosongkan. Kerusi Selat Kelang tidak dikosongkan tiada kekosongan luar jangka kerusi Dewan Undangan Negeri Selat Kelang yang disandang Datu Abdul Rashid Ash'ari, Umum Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor, Lau Wen San. Kata Lau, pemberhentian keahlian Adun Selat Kelang dalam bersatu didapati sebagai satu pemecatan terancang di bawah operasi perkara. LXVA2 dalam kurungan C Perlembagaan Negeri Selangor. Notis dan bukti dari yang berhormat Hulu Klang, Datu Sri Muhammad Azmin Ali tidak memenuhi beban pembuktian yang diperlukan untuk membuktikan yang sebaliknya. Dengan ini, saya mengistiharkan bahawa kerusi Dewan Undangan Negeri Selat Kelang tidak dikosongkan katanya pada sidang Dewan Undangan Negeri Selangor hari ini Bulan lepas media melaporkan Azmin telah menghantar notis pengosongan kerusi kepada Speaker Dewan Undangan Negeri susulan pengecatan keahlian Rashid daripada Bersatu Ia susulan tindakan Rashid yang juga bekas Ketua Pimpinan Bersatu Selangor mengistihar Sokongannya kepada Kepimpinan Menteri Besar Selangor, Datu Sri Amiruddin Syari pada Mac yang lalu. Sementara itu, Speaker berkata, berdasarkan semakannya termasuk dalam Fasal 10 dan Fasal 22 Perlembagaan Bersatu, tiada bukti dokumen yang membuktikan perlembagaan parti tersebut berkuat kuasa secara retrospektif iaitu sebelum 1 April 2024. Tindakan Abdul Rashid yang menyokong kepimpinan Datu Sri Amiruddin Syari dalam kempen pilihan raya PRK Kuala Kubu Baru pada Mei lalu bukanlah satu maklumat pertama. Situasi ini adalah peristiwa yang berasal daripada kedudukannya pada 6 Mac lalu dan berlaku sebelum tindakan perlembagaan bersatu berkuat kuasa oleh pendaftar pertubuhan pada tarikh 1 April lalu katanya lagi. Sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye bye. Salam Jetra, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Akhirnya speaker Dewan Rakyat telah pun menyatakan sebab beliau mengambil keputusan mengekalkan enam ahli parlimen bersatu sebagai ahli parlimen bebas. Walaupun tidak disukai, walaupun sukar ditelan, pahit ditelan dan menyakitkan hati parti bersatu khususnya, itu keputusan muktamad beliau. Jadi ikuti terus punca akibat mengapa Speaker Dewan Rakyat tidak mengosongkan kerusi itu. Hari ini kata speaker Dewan Rakyat Johari Abdul, beliau kata sebab beliau tidak memecat, ah bukan ah, tidak mengosongkan kerusi itu ialah perlembagaan bersatu bertentangan dengan perlembagaan persekutuan katanya. Ha, jadi anda harus faham di Malaysia ini peraturan ataupun perlembagaan paling tertinggi di Malaysia yang tak boleh dilanggar oleh negeri pun apalagi hanya uh, peraturan atau perlembagaan parti ialah perlembagaan persekutuan. Perlembagaan persekutuan jauh lebih tinggi berbanding perlembagaan parti. Perlembagaan parti bersatu tu hanya secubit daripada perlembagaan yang ada di Malaysia. Jadi apabila Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul mengatakan bahawa Pelembagaan bersatu bertentangan dengan Pelembagaan Persekutuan itu adalah muktamad Yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri A. Johari Abdul mendapati Arahan-arahan di bawah fasal 10.5 Pelembagaan Bersatu Adalah bertentangan dengan Pelembagaan Persekutuan Beliau berkata perlembagaan bersatu menafikan hak lima ahli parlimen bekas ahli parti itu sebagaimana termaktub di bawah perlembagaan persekutuan peraturan-peraturan majlis mesyuarat dewan rakyat serta akta majlis parlimen keistimewaan dan kuasa 1952 yang menjamin hak keistimewaan kebebasan bercakap berbahas dan mengundi kepada lima ahli parlimen berkenaan Perkara itu terkandung dalam surat yang dipertua Dewan Rakyat kepada Ketua WIB Bersatu Datu Sri Ronald Kiandi pada 9 Julai lepas. Bagi memberitahu mengenai keputusan terhadap notis permakluman kekosongan kerusi lima ahli parlimen menurut perkara 49E Perlembagaan Persekutuan berikutan keahlian mereka dalam parti itu telah dihentikan salinan surat itu juga ditujukan kepada lima ahli parlimen berkaitan yaitu Datu Said Abu Husin Hafiz Said Abdul Fasal Zahari Kecik, Muhammad Azizi Abu Naim, Datu Iskandar Zulkarnain dan juga Datu Dr. Zul Kapri Hanapi Berkenan dengan surat permohonan oleh bersatu kepada kelima-lima ahli Dewan Rakyat kembali ke kerusi pembangkang di Dewan Rakyat saya mendapati, kata beliau, sehingga hari ini mereka masih duduk di blok pembangkang. Justru itu saya mendapati dan memutuskan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah perkara 49 dalam kurungan E kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan kata Johari menerusi surat berkenaan. Dalam mempertimbangkan notis Ronald Kiandi itu, Johari berkata, Beliau telah merujuk beberapa dokumen berkaitan seperti penyata jawatan kuasa pilihan raya uh, sorry penyata jawatan kuasa pilihan khas JKPK menimbang rang undang-undang pelembagaan pindaan nombor 3 2022 dan mengenai peruntukan larangan ahli dewan rakyat bertukar parti DR7 tahun 2022 penyata JKPK ini termasuk penyata rasmi bertarik 11 April 2022 mengenai rang undang-undang Pelembagaan Pindaan nombor 3 Tahun 2022 dan penyata rasmi bertarik 27 dan 28 Julai Tahun 2022 mengenai rang undang-undang Pelembagaan Pindaan nombor 3 2022 dan usul mengenai penyata JKPK itu katanya saya mendapati daripada dokumen-dokumen tersebut bahawa tujuan perkara 49E Perlembagaan Persekutuan diwujudkan untuk memastikan kestabilan politik negara untuk suatu jangka masa yang panjang. Selain itu, saya juga melihat kepada prinsip keluhuran perlembagaan. Malaysia mengamalkan prinsip keluhuran perlembagaan di bawah Perlembagaan Persekutuan dan ia merupakan prinsip rukun negara yang ketiga ini kerana di bawah keluhuran perlembagaan ke semua undang-undang atau peraturan adalah tertakluk kepada perlembagaan persekutuan menurut surat itu lagi. Mengenai keputusan tidak mengosongkan kerusi Parlimen Labuan, menurut surat berasingan, Johari memaklumkan beliau tidak mahu merosakkan kepentingan pihak sedang berbicara dalam kes mahkamah susulan ahli Parlimen berkenaan Datu Sri Suhail, Dr. Dr. Suhaili Abdul Rahman, membawa tindakan terhadap bersatu melalui pemfailan guaman di Mahkamah Tinggi Sya'alam. Oleh kerana kes ini sedang dalam pertimbangan mahkamah, maka saya tidak mahu merusakkan kepentingan-kepentingan pihak yang berbicara dalam kes mahkamah itu dengan keputusan saya di bawah perkara 49A dalam kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan. Terdahulu, Perdana Menteri Datu Seri Anwar Ibrahim berkata Johari telah bertindak berdasarkan perlembagaan dan taksiran undang-undang semasa memutuskan enam ahli parlimen bekas ahli uh, parlimen bekas ahli bersatu kekal sebagai wakil rakyat. Semalam Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan parti itu menerima surat daripada Johari pada lewat petang Selasa lepas yang menyatakan tidak berlaku kesosongan di bawah perkara 49E Perlembagaan Persekutuan untuk enam kerusi parlimen bekas ahli bersatu yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan paling hebat daripada Anwar Ibrahim berkait dengan enam ahli parlimen bersatu yang telah pun dipecat dan masih kekal sebagai ahli parlimen. Yang paling rugi ialah parti bersatu. Sudahlah mereka pecat, hilang enam kerusi parlimen, hilang lagi. Ah, mereka pula hilang kerusi. Hilang 6 ahli parlimen, hilang pula 6 kerusi. Bayangkan begitu besarnya kerugian yang ditanggung oleh Parti Bersatu. Ada netizen kata, itulah hukum karma yang diterima oleh Parti Bersatu ketika mereka mengkhianati pakatan harapan pada tahun 2018 apabila menumbangkan kerajaan pakatan harapan melalui langkah seraton. Ada yang kata, itulah yang disebut Sebagai hukum karma Yang mana dulu mereka dihanati Kali ini mereka pula yang dihianati Mereka pula yang terkena Terkena hukumnya sendiri Dan menerima balasan yang paling setimpal sekali Saudara-saudara sekalian Adakah Balasan setimpal lagi ialah apabila perikatan nasional pula yang runtuh. Kalau dulu pakatan harapan yang runtuh gara-gara apa yang berlaku dalam langkah syiraton adakah uh, hukum karma yang diterima oleh parti bersatu dan perikatan nasional ada juga setara iaitu berlakunya keruntuhan ataupun perpecahan pembubaran parti perikatan nasional. Hari ini Anwar Ibrahim menyalahkan bersatu kerana enam ahli parlimen kekal kerusi masing-masing. Anwar Ibrahim tidak menyalahkan sesiapa. Anwar Ibrahim tidak menyalahkan enam ahli Parlimen itu. Dia juga tidak menyalahkan Speaker Dewan Rakyat. Tidak juga menyalahkan Parlimen. Tidak juga mau menyalahkan undang-undang. Tetapi Anwar Ibrahim kata ini antara sebab disebabkan bertanggungjawabnya bersatu atas kesilapan mereka sendiri. Apa ceritanya? Kata Anwar Ibrahim. Bersatu sendiri, kata Anwar Ibrahim turut bertanggungjawab sehingga enam ahli parlimen yang sebelum ini menjadi ahli parti itu kekal dengan kerusi masing-masing walaupun kini menyokong kerajaan. Ditemui media di Kuala Lumpur pada hari ini, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menjelaskan, Semasa akta anti lompat parti digubal di parlimen dulu, wakil rakyat bersatu, wakil bersatu sendiri, yang menolak peruntukan mengenai seseorang yang dipecat parti akan kehilangan kerusi. Menasihatkan bersatu agar membaca perlembagaan, Anwar berkata, Atas sebab itulah yang dipertua Dewan Rakyat Johari Abdul memutuskan semua enam ahli parlimen bersatu kekal sebagai wakil rakyat di kerusi masing-masing ia ditentang oleh bersatu ketika penggubalan akta akta anti lompat parti ketika itu sebab itu ahli parlimen yang dipecat bersatu dikecualikan kata beliau jadi kena baca perlembagaan katanya selepas menghadiri forum global madani di Kuala Lumpur hari ini Anwar juga mendakwa bersatu memilih dan memetik hanya beberapa ter, uh, bahagian tertentu dalam perlembagaan persekutuan semasa membuat ketetapan membantah keputusan Johari semalam. Menurut Anwar, keputusan dibuat Johari sudah mengambil kira semua aspek perlembagaan persekutuan semasa menolak cubaan bersatu mengosongkan enam kerusi parlimen terbabit, Johari berhujah. Peruntukan dalam perlembagaan parti itu bertentangan dengan perlembagaan persekutuan yang terkait hak ahli Parlimen mempunyai kebebasan untuk bersuara, berdebat dan mengundi. Beberapa komen daripada netizen tentang isu ini adalah ada yang kata ini yang paling terbaik apabila jangan salahkan siapa-siapa, salahkan diri sendiri. Ada juga yang kata sejak bila. Uh, kata dia uh, sejak bila pula uh, mereka lompat parti mereka cuma sokong Perdana Menteri kata Black Black Hawk mereka bukannya lompat parti tapi bersatulah yang pecat mereka ha jadi sebenarnya tidak pernah tidak pernah mereka lompat parti cuma mereka hanya memberi sokongan kepada Anwar Ibrahim jadi saudara-saudara sekalian yang bersalah kata Anwar Ibrahim itu semua adalah bersatu. Nak buat macam mana lagi kata Black Hawk. Bersatulah yang bantah draft asal akta lompat parti waktu itu. Sebab itu bersatu dah ketagi tebuk atap dengan membeli MP. Sekarang sendirilah mereka melopong kata Black Hawk. Sebelum kita berpisah, apa pula pendapat anda semua tentang isu ini? Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye.